and welcome back to my channel. So hari ni saya nak review satu produk yang sangat-sangat famous, iaitu produk FREEMAN Mask. Yang ni adalah jenis polishing, dia polish muka supaya nampak licin, bersih dan gebu. Dan yang ni adalah charcoal dan black sugar, dia guna arang dan gula hitam. Yang ni adalah gel mask dan scrub. Maksudnya dual action mask ni, maksudnya dia 2 in 1. Jadi macam ni lah rupa dia, kita tengok dulu. Yang dia ada dua jenis, satu yang warna kelabu muda, yang dan satu lagi yang warna macam ni lah. Tapi saya recommended untuk beli yang ni sebab dia boleh buat 2 in 1. Kalau yang kelabu muda tu, dia hanya guna untuk mask saja, tak ada scrub. Jadi yang ni yang besar punya, dia senang untuk dipegang lah. Dan dia punya mask ni agak banyak, 175 ml. Jadi untunglah kalau beli. Untuk satu ni kalau tak sale, harga dia dalam RM24.90. Dan saya beli time sale dekat Kadin, harga dalam RM12.45, 50%. Jadi kalau nak beli ni, beli time sale. Jadi untuk first timer yang tak pernah guna mask, kena kenal pasti dulu kulit muka kita ni jenis yang macam mana. Jadi yang ni dia kata tulis boleh all skin type. Jadi pelbagai jenis kulit boleh guna. Kulit sensitif, kulit berminyak. Tapi kalau kulit sensitif tu, pastikan bila kita letak benda ni, muka kita lembab. Letak air dululah, cuci dulu dengan air ataupun moisturize dulu kulit kita, baru kita letak ni. Sebab yang ni dia agak kasar dan mengeringkan lah. Jadi kalau jenis muka sensitif tu, kena pandai letak pelembab ataupun letak air dulu sebelum guna benda ni. Kalau jenis muka yang biasa, yang berminyak, guna je macam biasa. Jadi kita teruskan. Yang ni, macam saya kata tadi, dia jenis buka macam ni. Dan warna dia warna hitam. Tekstur dia ada, dia macam paste. Saya akan tunjukkan gambar tekstur dia nanti, dan demo macam mana bila letak dekat muka. Itu ada contoh-contoh dia. And then untuk berapa lama kita tengok benda ni boleh bertahan, dia punya expired date dekat tepi ni, bahagian belakang yang kecil ni, dia ada tulis 36 month. 36 month tu dalam masa 3 tahun lah. Jadi kalau kita nak check dia nak expired ke tak, kita tengok ni MFG dia. Dekat sini dia ada tulis MFG. Sini 6 bulan 6 2020. So maksudnya 3 tahun lagi, bulan 6 2023 baru dia expired. Jadi kita untung lah beli ni sebab boleh guna dalam masa 3 tahun. Kalau kita tak biasa guna mask, kita guna dalam seminggu sekali ataupun seminggu 2 kali pun dah okey. Jangan terlalu banyak sangat guna mask sebab nanti dia akan keringkan kulit kita. Macam kulit saya ni jadi berminyak. Untuk charcoal ni, fungsi charcoal ni, dia adalah untuk polish kulit, buang sel kulit mati. Lepas tu dia boleh kurangkan pori tersumbat macam blackhead macam tu. And then dia boleh kurangkan jerawat juga. Jadi yang ni memang gel mask ni yang ada charcoal ni, dia memang bagus untuk kulit-kulit dia macam tu. Macam kulit berminyak macam saya memang bagus lah. So dia kurangkan juga minyak dekat kulit tu. Tapi jangan guna lama sangat. Letak je terus dalam, paling lama pun 10 minit lah. Kita letak dalam 5 ke 7 minit saja tu pun dah kira okey dah. And then black sugar ni dia akan bantu untuk scrub muka kita. Scrub tu pula dia akan untuk licinkan kulit muka, kita akan rasa halus dan lembut. Jadi bila guna ni, kita letak je terus dekat muka, jangan banyak sangat. Kita buat mask, dia dah dalam 5 ke 7 minit macam tu, baru kita gosok dia. Jangan cuci terus sebab dia ada 2 in 1 action. Jadi kalau 2 in 1 action ni, kita kena letak dulu, lepas tu kita gosok jadi scrub, lepas tu baru kita cuci. Lepas cuci tu terus letak, biarkan dia kering dulu, lepas tu letak pelembab supaya untuk elakkan muka kita jadi kering. Kalau untuk jenis kulit yang kering lah terutamanya. Kalau kulit berminyak, ni memang recommended. And then untuk bau dia pula, bau dia
dia sedap. Bau dia taklah sedap sangat, tapi sedap lah juga. Dia taklah seteruk mana pun. Sebab ada satu mask tu saya beli warna biru ke, Freeman juga. Bau dia memang bau pelik. Jadi apa yang ada dalam ni, mask ni memang recommended kalau beli. Dia ada juga yang jenis sachets punya, tapi yang tu RM7 satu. Dapat guna sekali je. Lebih baik beli yang ni RM12, dapat guna berkali-kali. Boleh kongsi-kongsi juga dengan orang lain. Yang penting benda ni kena pakai pelembab sebelum dan selepas pakai, sebab benda takut nanti muka jadi kering. Jadi kalau siapa-siapa yang nak cuba benda ni, boleh cuba. Untuk first timer memang sangat-sangat recommended. Saya beli dekat Guardian waktu harga dia RM12 lebih. Untuk mask Freeman ni, dia ada banyak jenis. Makin hari makin banyak sangat jenis dia. Tapi yang ni adalah jenis yang terfamous. Kejap lagi saya akan tunjukkan mana jenis mask-mask yang famous yang dululah. Sekarang ni dia dah ada lagi mask kosmik, ada lagi untuk kaki, dia ada lagi untuk mask untuk kaki pun ada tau. Mask untuk leher, dia semua ada. Brand adalah Freeman ni juga. Jadi Freeman ni memang adalah jenis mask yang memang dah famous lah. Macam-macam jenis mask dia ada. Saya akan tunjukkan gambar jenis-jenis mask yang dia ada. Tapi yang ni adalah yang paling laku. Sebab dia kata boleh buangkan blackhead. So kalau buang blackhead tu mesti orang nak. So kita tengok benda ni berkesan ataupun tidak. And then kalau untuk buang blackhead tu, saya rasa kita kena ada spesifik cara dia. Kita letak dekat sini saja. Letak air suam. Lepas letak air suam, kita dah steam dia bagi panas. And then kita letak ni, kita terus mask dia dan gosok betul-betul guna yang scraper blackhead tu. Baru dia berkesan. Sebab kalau terus guna ni, guna tangan je dia tak berkesan. Dia kena guna yang blackhead punya tu, scraper tu. Baru dia boleh keluar. And then feedback lepas guna ni, dia memang tak keringkan sangat kulit. Sebab muka saya jenis muka berminyak. Jadi dia tak keringkan sangat kulit. And dia tak ada pengelupasan, dia tak ada iritasi untuk saya lepas gunalah, pengalaman saya. And then untuk blackhead tu dia agak kurang, mungkin sebab saya just guna tangan. Kalau saya cuba guna berus dia, blackhead tu dia memang akan lebih bagus lah. And then macam saya cakap tadi, dia punya merah-merah, buat merahkan mata dengan hidung tu memang ada. Sebab memang kulit saya jenis sensitif dekat situ. Saya tak pasti dengan orang lain, tapi dia sekejap je. Bila kita dah letak moisturizer ataupun dah letak air, letak dekat kipas, dia akan jadi okey. Sebab tu saya letak 5 ke 7 minit je. Itu adalah feedback saya lepas guna yang ni. Jadi recommended. Beli yang besar ya, jangan beli yang kecil. Okay. Ada orang tanya bila nak pakai mask ni. Macam saya, contoh saya lah, saya selalu cuci dulu muka saya guna air panas. Bukan air panas sangat lah, air suam. Cuci macam biasa. Lepas tu saya keringkan dulu muka, letak air. Lepas tu saya gunakan ni. Lepas saya guna ni, lepas guna mask dengan scrub tu, lepas tu saya cuci, lepas tu saya guna moisturizer. And then untuk first timer juga, saya perasan kalau tak kira lah dia sensitif atau tak, dia akan rasa macam panas-panas sikit muka tu. Rasa macam pedih-pedih sikit. Sebab tu jangan letak lama sangat. Sebab kalau letak lama sangat dia akan jadi makin pedih. Terutamanya dekat bahagian hidung ni dengan bahagian mata ni. Untuk first timer sahajalah. Kalau macam kita dah biasa guna benda ni, tak ada efek sangat. Jadi dia punya scrub tu memang agak kasar sikit, dia punya scrub tu. Tapi kita dapat rasa kita gosok-gosok muka tu. Jadi dia jangan terlalu, untuk first timer tu jangan tekan kuat sangat. Just lembut-lembut je. Sebab nanti bila kita dah cuci tu, muka akan rasa pedih-pedih kalau kita kuat sangat gosok dia ataupun kita letak banyak sangat. And then jangan letak terlalu tebal, letak sedang-sedang, gosok pun sedang-sedang. Sebab dia akan pedihkan sini dengan dekat sini. Untuk saya lah, untuk pengalaman saya yang pernah cuba benda ni. And then kalau kita rasa pedih tu, kita terus je cuci, scrub sikit, terus je cuci. Sebab jangan biar lama sangat. Sebab takut nanti dia jadi iritasi kulit. Kalau iritasi kulit, dia lagi teruk lah, dia akan keluarkan merah-merah. Jadi untuk yang nak cuba ni, kita kena tengok kesesuaian kulit kita. And then kena guna cara yang betul. And then saya recommend cara saya guna macam tadi lah saya tunjukkan. And then kalau siapa-siapa yang pernah guna, cuba komen pengalaman korang guna benda ni. Freeman Charcoal and Black Sugar.
Yang ni untuk buang kulit berminyak dan yang ni untuk exfoliate, untuk scrub muka, untuk buang pori dan buang minyak tu. Jadi kalau siapa-siapa suka nak tengok lagi banyak lagi review produk-produk kecantikan, jangan lupa like, subscribe dan komen. Assalamualaikum. Korang suka Freeman yang mana satu? Bye bye.